ba? Ah, gigihira. And have been converted to a tourist center. You may find several restaurants and souvenir shops to rent. Bersebelahannya pula ialah tapak Bastion Middelburg yang merupakan sebahagian daripada tembok kota Melaka yang dibina pada abad ke-16. After the dataran Sungai Melaka Jetty, on the right is the Bastion Middelburg. It is a part of the wall of Melaka Fort that was built in the 16th century. Di sebelah kanan sungai adalah deretan kedai yang diberi nama sebagai kawasan Jam Besar. Kawasan ini adalah antara kawasan tarikan pelancong, memandangkan di sini juga terletaknya bangunan merah. Para pengunjung boleh melawat hampir kesemua muzium-muzium yang terdapat di Melaka, memandangkan kesemuanya berada di kawasan ini. On the right of the river, there are sharp rows known as the Clock Tower area. This is the major tourist attraction as the Dutch Stadhuis or Red Building is located. Tourists will be able to visit almost all the museums in Melaka, but they are situated. Selepas kawasan Jam Besar, terdapat deretan kedai-kedai yang telah dibuat menjadi kafe, pusat jualan kereta api serta internet kafe untuk kegunaan para pelancong. Di sebelah kiri sungai terletaknya perkampungan masyarakat Baba dan Nyonya. Kedai-kedai di sini menjual berbagai barangan kereta api dan barangan antik. Right beside Padang Mili, you will see a row of old buildings that have been converted into cafes, craft and souvenir shops and internet cafes for the benefit of the tourists. To the left of the river, is the Baba and Nyonya village. Here you will find many shops selling souvenirs and cafes. Di sebelah kanan, tuan-tuan dan puan-puan ialah Padang Miri. Padang Miri ialah titik pertemuan beberapa jalan seperti Long Hanjebat, Jalan Laksmana, Jalan Bina Raya, Jalan Pandang Abang, dan Jalan. Di kawasan ini juga, para pengunjung dapat melihat beberapa batang pokok Melaka. Having passed the row of shop houses, ladies and gentlemen, we have come to Padang Miri, on your right. Padang Miri is a meeting point of several routes such as Jalan Hanjebat, Jalan Laksmana, Jalan Bina Raya, Jalan Pandang Abang, and Kampung Jawa. Here you can find the Melaka tree. Di sebelah kiri terdapat bangunan yang penuh dengan lukisan-lukisan mural yang dilukis oleh pelajar-pelajar IPTA dengan kerjasama Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Budaya Malaysia. Para pengunjung juga boleh melihat deretan rumah kedai yang telah diubah suai supaya menghadap sungai bagi mencantikkan lagi pemandangan kawasan ini. The row of shop houses has been remodeled to face the river, thus beautifying the river scape. You can see on the buildings on the left, beautiful mural was painted by the local culture students in collaboration with the Ministry of Tourism, Arts and Culture in Malaysia. These murals portray the diversity of races and cultures in Malaysia. Di sebelah kiri sungai, di sebalik deretan kedai, terletaknya Masjid Kampung Bulu. Masjid ini adalah antara masjid terawal di negeri Melaka dan tertua di Malaysia yang dibina pada tahun 1728. Pada tahun 1892, struktur bangunan masjid telah diubah dan diperkukuhkan lagi dengan batu bata. Seni bina masjid ini adalah kombinasi pengaruh dari kawasan kepulauan Melayu Sumatera dan China. Behind the rows of shop lots on the left is the Masjid Kampung Bulu or Kampung Bulu Mosque. This mosque was built in 1722 and is one of the earliest mosques built in Melaka. It is also one of the oldest buildings in Malaysia. In 1892, the basic structure of the mosque was renovated and reinforced. The architecture of the mosque features the combination of influences
from China and throughout the Malay Archipelago. Sebelum melepasi jambatan Hang Tuah, di sebelah kanan ialah pasar terawal Bandar Melaka yang dikenali sebagai Kampung Jawa. Ia telah beroperasi dari tahun 1940 hingga 1960 dan di sebelahannya pula adalah kawasan Riada yang telah dibangunkan oleh kerajaan negeri. Ianya dikenali sebagai Air Pancut Berirama. On the right side, the state government has built a recreational area that features a rhythmic water fountain. During night time, visitors can enjoy a spectacular live water and musical experience. Inside this recreational area is one of the earliest markets known as Kampung Jawa. This market has been in operation since 1960. Back then, fishermen boats would walk here daily, supplying fresh fish to the market stall. Di hadapan tuan-tuan dan puan-puan adalah sebuah jambatan yang dikenali sebagai Jambatan Hang Tuah. Jambatan ini dihiasi dengan lampu-lampu hiasan bagi menceriakan pemandangan pada malam. Selepas melepasi jambatan Hang Tuah, di sebelah kiri ini terletak Dewan Hang Tuah. Dahulunya Dewan Hang Tuah digunakan sebagai Dewan Persidangan dan Dewan Mesyuarat Kerajaan Negeri. Tetapi kini kawasan berhampiran Dewan Hang Tuah telah dimajukan dan dikenali sebagai Hang Tuah Mall. After the Hang Tuah Bridge, on the left is Hang Tuah Hall. Long before, Hang Tuah Hall was used as a session hall and meeting place for the state government. Today, the area surrounding Hang Tuah Hall has grown an extensive development and is now known as Hang Tuah Mall. Opposite Hang Tuah Hall, you will find an old cinema. Tapak lama hentian Bus Express yang kini telah dipindahkan ke Melaka Central. Tapak ini sekarang telah dimajukan menjadi satu kawasan taman tema. Tiga tarikan utama di taman tema ini adalah Ferris Wheel, Pirate Ship dan Rumah Hantu. On the left side of the river is Jalan Kung An. This area was utilized as the interstate bus terminal before it was shifted to Melaka Central in 2004. Today, this area has been converted into a recreational park for the public. Among the attractions are the Ferris Wheel, Pirate Ship and Hunter. Di sebelah kanan sungai, pengunjung boleh melihat tumbuhan jenis pokok kayu bakau. Kawasan ini merupakan habitat kepada tumbuhan tersebut dan kerajaan negeri telah mengambil langkah-langkah penjagaan bagi mengekalkan tumbuhan ini memandangkan ia membantu menghalang hapusan tebing sungai dan belah. Jauh lagi. On the right side of the river, you can see the growing of mangrove trees. This area is a natural habitat for this species. Therefore, the state government has taken the initiative to preserve the trees as they help to prevent erosion of the riverbank. Bersebelahan taman tema terdapat Kampung Water, terletaknya pasar besar Bandar Melaka. Pasar ini telah beroperasi antara tahun 1960 hingga 1990 dan kini telah berpindah ke lokasi baru iaitu di Bacang. Tidak berapa jauh dari rumah limas terletak rumah Villa Sentosa. Rumah ini telah dibina pada awal abad ke-20 dan kini telah dijadikan sebagai muzium persendirian oleh pemiliknya, Dato' Haji Hashim bin Dato' Demang Haji Abdul Ghani. Di sini para pelawat boleh melihat koleksi pakaian, tenunan Melayu, perabot dan berbagai jenis senjata lama. Masuk adalah percuma. Yeah. On your left, you will see a house. Was built in the first quarter of the 20th century. This house is now known as Sentosa Villa and has been converted into a living museum by the owner, Dato' Haji Hashim bin Dato' Demang Haji Abdul Ghani. In this villa, visitors will find a private collection of
atau nade bagi mengangkut barang dari kapal atau tongkang, manakala kaum wanita pula menyiat daun pucuk lipah untuk dibuat rokok. Kini kampung Muakkan juga dikenali sebagai museum hidup, yang mana kerajaan negeri dengan kerjasama penduduk kampung berusaha untuk mengekalkan cara hidup tradisi setereka bentuk rumah seperti asal. Segala kerja pemeliharaan dan pemuliharaan rumah-rumah tradisional. Sebelah hadapan kanan adalah sebuah jeti Melaka River Cruise yang pertama dikenali sebagai jeti Taman Rempah. Jeti ini telah beroperasi pada tahun 2005. Pada ketika dahulu, ianya dikenali sebagai Pangkalan Lama atau Old Port. On the right side of the river is the Taman Rempah Jetty. This is the first jetty of Melaka River Cruise since it operated in 2005. Before that, Taman Rempah, known as the Old Port, robotic room. Sekarang kita akan berpatah balik ke jeti dataran muara Sungai Melaka. Ladies and gentlemen, now we'll be heading back to Queenside Jetty.